rahim assalamualaikum selamat pagi salam ramadan al-mubarak diucapkan kepada tuan-tuan dan puan-puan yang berbahagia prof Dr. prof major Dr. tuan-tuan dan puan atas kesudian hadir ke slot webinar APB Kedah at ILG 2022 ini adalah siri ketujuh dan insya-Allah pada hari ini kita akan disajikan ataupun dikongsi sedikit bahan bersama daripada penceramah kita iaitu Ustaz Muhammad Zulkairi Abdul Hamid pensyarah kanan uh, pengajian bahasa Arab daripada Akademi Pengajian Bahasa UiTM Cawang Kedah sebelum kita memulakan sesi webinar kita pada hari ini mari sama-sama kita mulakan dengan umur kitab al-Fatihah <coughs> Amin. Terima kasih semua. Uh, untuk pengetahuan tentu ada perempuan uh, siri webinar EP Kedai LL di uh, UM 2022 berjumlah 24 slot keseluruhannya untuk sepanjang tahun 2022 ini dan untuk siri ketujuh ini kita akan uh, dikongsikan uh, berkaitan dengan ucapan-ucapan uh, asas pasaran yang disampaikan oleh Ustaz Muhammad Zulkairi Abdul Hamid dan uh, kita juga bersiaran langsung saya di Facebook Live ILD UATM Kedah dan juga di YouTube Live uh, ILD UATM Kedah Pada yang tak berkesempatan untuk berko, uh, untuk bersama-sama kita pada pagi ini insyaAllah Rakaman uh, siri webinar kita ini boleh ditonton sama ada di Facebook ataupun juga di YouTube uh, ILD UATM Kedah uh, Dan sedikit Uh, Perkongsian berkaitan dengan penceramah kita, penceramah kita Ustaz Muhammad Zawairi Abdul Hamid merupakan pesyarah kanan di Akademi Pengajar Bahasa Perkhususan untuk Bahasa Arab dan uh, kini dalam proses penyambung pengajian Ustaz ya InsyaAllah Ust. tak lama lagi akan selesai dan uh, Ustaz uh, tanpa melengahkan masa Ustaz uh, Ustaz boleh teruskan dengan sesi kita pada hari ini dan untuk tuan-tuan uh, dan puan-puan jika ada sebarang soalan boleh terus tanya di dalam ruangan chat

Qala rabishrah uh, li sadri wa yasirli amri wa halul uqdatan min nisani yaqahu qawli Terima kasih uh, Tuan Pengurusi Cik Azlan Abdul Rahman Seterusnya uh, Profesor-Profesor Maria, Doktor-Doktor Seterusnya sahabat-sahabat uh, sekalian uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Baiklah, uh, Alhamdulillah uh, Pertama-tama kerana mari sama-sama kita melafazkan uh, Setinggi kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu SWT kerana masih uh, diberi kesihatan, uh, dapat melaksanakan uh, ibadah sepanjang bulan Ramadan pada tahun ini dan diberi kelapangan dan kesempatan untuk sama-sama uh, menyertai sesi webinar yang dianjurkan oleh uh, Akademi Pengajian Bahasa UITM Canggung Kedah uh, dengan kerjasama ILD UITM Canggung Kedah pada hari ini. Jadi uh, untuk sesi webinar uh, kali ketujuh uh, pada hari ini Uh, saya ingin membawa topik untuk dibincangkan atau untuk dikongsi berkenaan dengan ucapan-ucapan uh, asas dalam bahasa Arab yang saya rasa topik ini agak santai agak ringan dan kebanyakan daripada kita pun dah uh, atau pernah menggunakan ucapan-ucapan ini dalam situasi ataupun uh, keadaan tertentu contoh macam uh, syukran kan jazakallah dan sebagainya jadi yang pertama saya memilih tajuk ini sebagai uh, topik untuk di dikongsi pada pagi ini uh, yang yang pertama berkenaan dengan yang pertama disebabkan oleh uh, kita masih dalam bulan Ramadan dan uh, baru 2 3 hari lepas kita menyambut uh, sambutan nuzul al-Quran okey yang mana kita semua maklum al-Quran diturunkan uh, kepada Nabi Muhammad SAW uh, menggunakan bahasa Arab jadi kalau kita tengok dalam ayat-ayat Al-Quran banyak ayat-ayat yang menceritakan berkenaan dengan uh, penurunan Al-Quran uh, di dalam bahasa Arab antaranya dalam surah uh, Yusuf okey uh, ayat yang kedua Auzubillahi minasyaitanirrajim uh, inna anzalnahu qur'anan arabian la'allakum taqilud eh sesungguhnya kami menurunkan kitab itu iaitu Al-Quran uh, dengan menggunakan bahasa Arab uh, moga moga ataupun agar kamu menjadi orang-orang yang berakal. Okay. Jadi um, yang kedua saya memilih tajuk uh, ucapan asas bahasa Arab ni uh, memandangkan ada kawan-kawan kita, sahabat-sahabat kita yang dah gunakan ucapan-ucapan dalam kehidupan harian. Cuma persoalannya adakah ucapan-ucapan seperti uh, Jazakallah, uh, Syafakallah, kan kita selalu guna Syafakallah. Ucapan-ucapan uh, ini uh, sesuai digunakan untuk semua orang semua keadaan ataupun sebaliknya. Jadi itu yang kita akan kongsikan sepanjang sesi webinar pada pada pagi ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, uh, sebelum kita masuk berkenaan dengan ucapan-ucapan asas dalam bahasa Arab, saya rasa suka untuk saya kongsikan terlebih dahulu berkenaan dengan apakah huruf-huruf uh, asas yang membentuk perkataan-perkataan seterusnya ucapan-ucapan uh, dalam bahasa Arab. Okey, adakah huruf huruf ini sama dengan huruf jawi ataupun ada perbezaan dengan huruf jawi kan kita lebih familiar dengan huruf jawi kan ha, jadi adakah ianya sama ataupun ada perbezaan jadi apa perbezaan-perbezaan tersebut okey uh, okey yang pertama Al huruf okey jadi persoalan kan uh, apa huruf arab tu okey adakah sama ataupun berbeza dengan huruf jawi ya Okey, jadi uh, huruf Arab, okey, merupakan huruf yang membentuk perkataan bahasa Arab. Okey, huruf Arab ataupun kita lebih kenali dengan uh, huruf hijaiyah, okey, al-huruf al-hijaiyah. Okey, jadi huruf Arab ataupun huruf huruf hijaiyah ni, okey, dia membentuk perkataan bahasa Arab, okey, ataupun mengeja perkataan di dalam bahasa Arab. Sebaliknya, kalau huruf jawi dia membentuk atau mengeja perkataan dalam bahasa Melayu. Okey, ha tu perbezaan ya. Huruf Arab, bahasa Arab, huruf Jawi, bahasa Melayu. Dua bahasa yang berbeza walaupun hurufnya nampak macam sama kan. Okey, yang kedua, uh, perbezaan huruf Arab dengan huruf uh, Jawi. Huruf Arab terdiri daripada 28 huruf asas. Ada yang kata 29, ada yang kata 30. Bergantunglah. Kalau kata 29, ada sebab dia. 30, ada sebab dia. Dan huruf Jawi, kalau kita tengok, ada 37 huruf Jawi. Ada yang kata 36, ada yang kata 38. Okay, bergantung kepada apa huruf-huruf yang uh, dikategorikan. Dan kenapa huruf Jawi lebih daripada huruf Arab? Okay, uh, huruf Jawi lebih daripada huruf Arab kerana ada huruf-huruf yang uh, diwujudkan untuk me me menyamai konsonan-konsonan yang ada dalam uh, rumi seperti huruf P kan jadi kita wujudkan huruf P huruf C kan kita wujudkan huruf ha, uh, ca kan ca nga pa dan sebagainya jadi oleh kerana ada huruf-huruf uh, tambah ini menyebabkan huruf jawi lebih daripada huruf arab okey kemudian antara perbezaan antara arab huruf arab huruf ijaiyah dan juga huruf jawi juga Uh, huruf Arab memerlukan baris, Okey, Memerlukan baris. Sebab itu kalau kita uh, baca Quran bayangkan tak ada baris kan? Uh, macam mana kita nak baca? Sebab tu dalam Quran ada baris. Kalau kita baca doa pun ada baris, dalam solat pun ada baris, dan ucapan-ucapan Arab pun ada baris. Kita memerlukan baris untuk membaca perkataan-perkataan Arab sebab ia bukan daripada bahasa kita. Okay. mana kalau huruf jawi kalau tak ada tak ada baris pun kita tak boleh baca sebab kembali kepada yang pertama tadi sebab ia mengeja perkataan bahasa Melayu jadi kita boleh kita boleh eja kita boleh batangkan ia tanpa perlukan baris Okay, dan sedikit tambahan juga berkenaan huruf Arab tadi uh, kalau huruf Arab dia ada satu huruf yang yang tak ada dalam jawi iaitu huruf ta Okey, sebab tamarbuta ni selalunya kita akan eja hanya ada pada perkataan bahasa Arab. Tapi kalau huruf jawi, kebanyakan huruf kita akan, kebanyakan perkataan kita akan eja menggunakan huruf ha. Contoh kalau kata perkataan yang ada tamarbuta kan dalam surah okay, Al-Qari'ah, Mal-Qari'ah, Wa Ma'adara Mal qariah nah, Itu semua di hujungnya tamarbuta. Walaupun kita bunyikan dengan bunyi ha, tapi itu setelah dimatikan ok setelah kita wakaf, setelah kita matikan tapi asas ejaan dia adalah huruf ta marbutah sebaliknya kalau kita kalau kita eja uh, huruf jawi kan rumah penuh getah kan kalau kita eja rumah okey rumah jadi rumah bunyi ah juga di belakang tapi dia bukan ta marbutah dia adalah ha huruf ha rumah jadi walaupun tak ada baris tapi tetap kita boleh baca kan rumah. Jadi beza dekat situlah. Okay kalau jawi dia kita kalau ah di belakang tu bunyi ah tu itu maksudnya pengakhiran dengan huruf ha. Manakala kalau al-qari'ah, mal-qari'ah itu pengakhiran adalah huruf tamar buta. Okay kemudian antara perbezaan tambahan lagi. Kalau huruf Arab ni bila digabungkan menjadi perkataan dan ayat-ayat terutama sekali ketika kita membaca Al-Quran kita perlu meraihkan dengan hukum tajwid dan juga makharij al-huruf. Nah, itu perbezaan sebab kita tahu al-Quran diturunkan dalam bahasa Arab. Jadi ayat-ayat perkataan-perkataan dalam al-Quran harus diraikan, harus disebut makharij al-huruf dengan tepat dan juga diraikan dengan hukum-hukum tajwid dengung panjang dan sebagainya. Okey, tidak pada pada perkataan uh, Jawi ataupun perkataan bahasa Melayu. Okey, dan uh, cumanya kalau kita bercakap berkenaan dengan ucapan-ucapan uh, dalam bahasa Arab kita tak adalah nak raikan dengan hukum tajwid. Kan? Dia tak adalah panjang panjang sampai 2, 4, 6, 6 harkat kan. Ataupun dengung dan sebagainya. Tapi tetap kita kena raikan dengan uh, makhraj huruf. Sebab apa? Sebab perkataan-perkataan uh, Arab ni bila kita salah sebut dia punya makhraj huruf boleh menyebabkan perubahan pada maksud perkataan tersebut sama ada perubahan tu daripada makna baik kepada mungkin baik juga ataupun daripada makna baik kepada makna yang tidak baik itu yang kita risau sebab dia bukan daripada bahasa kita nah, kalau daripada bahasa itu tak ada masalah sebab kita boleh bezakan oh yang ni salah, yang ni betul kan ini makna baik, ini makna tak baik tapi oleh kerana Al-Quran diturunkan dalam bahasa Arab dan uh, percakapan komunikasi dalam bahasa Arab okay, jadi kita tetap kena raikan Uh, sebutan huruf-huruf tersebut dengan baik. Kan kalau lah kita contoh uh, kalau kita selalu tengok uh, Musabakoh Musabakoh tilawah al-Quran selalunya peringkat antarabangsa. Kalau kata pengerusi majlis kan kita ada pengerusi majlis uh, bahasa Melayu, bahasa Inggeris dan juga bahasa Arab. Okay, Jadi selalunya bahasa Arab ni akan dipengerusikan oleh Datuk Mahmud Abdul. Eh uh, kalau lah kita tak tak tengok tuan badan empunya badan yang baca teks pengerusi majlis kita akan kata kita akan kata orang Arab sebab dia punya sebutan huruf tu amat-amat uh, bagus amat-amat baik dan ditambah pula dengan lahjah arabiyah dia punya lenggok arab tu kan uh, kita dengar pun tak perlu lagu tak perlu Taranum, bayati ke tak perlu lagu pun kita dah dah sedap dengar kita dah rasa puas dengar walaupun uh, itu bukan ayat-ayat al-Quran itu merupakan teks kan contoh kalau uh, ayat yang selalu beliau ungkapkan sebelum qari uh, ataupun qariah أيها المستمعون الكرام والآن هيا نستمع إلى للقران آيات الله البينات التي سيتلوها علينا القارئ عزلا عبد الرحمن من ماليزيا ابتداء من سورة البقرة فليتفضل مأجورا Sebab dia punya makhraj sebutan huruf dia sangat-sangat Bagus, sedap dan ada lenggok-lenggok Lenggok-lenggok Arab Jadi itu contoh Walaupun tak ada lagu, tak ada taranum Baca teks sahaja Tapi sebab kita meraihkan uh, Sebutan makhraj huruf uh, kan, Dan ditambah pula dengan lenggok uh, Lahjah Arabi Lenggok Arab itu uh, Menyebabkan orang yang dengar Pendengar dah rasa sedap, dah rasa puas dah Itu yang membezakan antara Arab, huruf Arab dan juga huruf-huruf Jawi Okey. Jadi uh, seterusnya. Okey. Yang kita kata okey. Yang kita kata 28 huruf tu apa? Ha ini dia 28 huruf-huruf Arab. Okey. Ha yang ni kita kita just ulang kaji jelah apa huruf-huruf hijaiyah ataupun huruf-huruf Arab tersebut. Okey.

Okey. Okey. Uh, jadi kalau kita tengok ada 28 huruf Arab ataupun huruf hijaiyah. Okey, ada yang kata 29, ada yang kata 30. Ah uh, sebab ada yang kata lam alif, itu lam alif tu uh, dia sebenarnya hasil gabungan daripada huruf lam dan juga huruf alif. Okey, ada yang kata uh, hamzah. Okey, ada yang kata hamzah termasuk Uh, ataupun ada yang kata tak hamzah tu dikira sama dengan sama dengan alif. Ah uh, gitu adalah uh, kata khilaf uh, pendapat. Ada yang kata 28, ada yang kata 9 dan sebagainya. Okey. Kemudian uh, seperti mana kita maklum, huruf-huruf hijaiyah Arab ni, okey, dia akan menerima baris. Kan kita tadi kita kata tadi perbezaan huruf Arab dengan huruf Jawi ni dia ada baris. Jadi baris yang asas kita tahu, okey, baris fathah, baris kasrah dan juga baris dhammah dan selain tu adalah baris sukun dan juga Sabdu dan sebagainya. Okey. Okey. Yang ni sebagai warm up dululah sebelum kita tengok sebelum kita masuk uh, bahagian ucapan-ucapan asas bahasa Arab, uh, kita warm up dululah kan. Uh, baris, tiga baris asas okey untuk setiap 28 huruf hijaiyah. Okey. Uh, Sama-sama kita follow lah kan.

Okey. So uh, itu sebahagian daripada huruf-huruf Arab yang uh, menerima tiga baris asas iaitu baris di atas fathah, baris di bawah kasrah dan juga baris di depan dhammah. Okey. Seterusnya barulah kita akan masuk uh, Okay, Okey, at-tahiyyat bil lughatil arabiyyah, ucapan-ucapan asas dalam bahasa Arab. Okey. Jadi selalunya yang pertama bila kita cakap kena ucapan-ucapan Arab ni of course lah kita kita nak tahu apa apa yang kita nak sebut. Kalau kita nak kata hi, hello, selamat datang, selalunya kita akan gunakan dua ucapan ni. Okey, yang pertama Ahlan. Ahlan. Okey, ataupun sambungan panjang sikit. Okey kita boleh gunakan ahlan ataupun ahlan wasahlan untuk menunjukkan hi ataupun hello ataupun selamat datang. Jadi hmm. untuk sebagai responnya okay, kita boleh balas. Okey, jadi kita boleh respon ahlan bika ahlan bika ataupun ahlan biki ahlan biki. Okey, kenapa ada bika dan juga biki? Okey, ka dengan ki di sini kebanyakan dalam ucapan bahasa Arab. Nanti tuan-tuan dan puan-puan akan nampak dan juga akan jumpa banyak ucapan-ucapan bahasa Arab yang yang menggunakan ka dan juga ki. Okey, ka ni mewakili yo Okay, maksudnya kamu untuk lelaki, Maka lelaki mewakili yo untuk perempuan, untuk female. Ha, sebab tu akan ada dua ucapan bergantung kepada siapa yang mengucapkan ahlan tadi. Sebagai contoh, kalau saya, saya ucap ahlan. Okay, jadi tuan-tuan dan puan-puan akan respon kepada saya ahlan bika. Ahlan bika sebab saya mengucap, saya yang mengucap ahlan kan ya, lelaki. Sebaliknya kalau yang mengucap Ahlan tu adalah perempuan. Jadi kita akan respon Ahlan biki. Ahlan biki. Okay. Atau kalau kita nak mudah, nak mudah lagi kan. Boleh tak kalau tak naklah kita sebut kaki kita nak matikan. Pun boleh, tak ada masalah. Ha, kan kalau kita nak senang, tak nak fikir kaki. Kita boleh matikan sahaja huruf kaf. Okay. Jadi kita boleh respon Ahlan Bik. Ahlan Bik. Okay. Ahlan Wasahlan. Ahlan Bik. Ahlan bik ataupun kalau ta, kalau tak ada masalah kita kita boleh respon ahlan bika ahlan biki okey ha, itu untuk Hai dan juga selamat datang uh, ahlan ahlan wasahlan dan kita akan respon ahlan bika ataupun ahlan biki untuk perempuan ataupun kita nak matikan huruf kaf tersebut kita boleh sebut ahlan bik ahlan Bik. Okay. Ustaz ada soalan Ustaz. Okay soalan apa? Ustaz uh, yang kita nak jawab sama ada Bika ataupun Biki tu merujuk kepada orang yang kita nak bagi ucapan ataupun pengucap sendiri. Okay. Bergantung kepada orang yang kita nak bagi nak respon tadi. Ha, maksudnya orang yang di depan kita. Bukan kita. Kita tak ada masalah lelaki ataupun perempuan. Cuma kepada siapa kita nak tujukan ucapan tersebut. Jadi kalau sekiranya lelaki. Okay. Kita akan balas Ahlan Bika. Sekiranya yang di depan kita tu perempuan, kita akan respon ahlan biki. Okey, dah siap? Ya? Okey. Yang seterusnya, sama juga kita boleh ucap hai ataupun selamat datang dengan ucapan ahlan Biki Okey, ni lagi satu kan selalunya kita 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 dengar ahlan wa sahlan wa marhaban kan ha, jadi dia sebenarnya sama je maksud ahlan dengan marhaban sama maksud hai ataupun selamat datang jadi kalau uh, pengucap kan pengucap ataupun kita ada kawan-kawan kita yang ucap kepada kita marhaban jadi cara nak respon sama macam yang ahlan bika dengan ahlan biki tadi cumanya kita gantikan dengan marhaban jadi kalau marhaban kita akan respon marhaban bika kalau lelaki, kalau kepada perempuan, marhaban biki. Okey, semula ya. Kalau ucapan marhaban, okey, kita akan respon marhaban bika untuk lelaki, kepada lelaki ya, kepada lelaki dan juga marhaban biki untuk perempuan. Nah, jadi ahlan dan juga marhaban, kedua-dua ni sama maksud. Hai, selamat datang ok dan kita akan respon kalau ahlan ataupun ahlan wasahlan kita akan respon ahlan bika ahlan biki kalau nak senang ahlan bik okey yang kedua marhaban okey kalau kita nak respon kita boleh jawab marhaban bika marhaban biki ataupun kalau nak mudah marhaban bik marhaban bik okey ha ini untuk ucapan Hai, selamat datang. Welcome. Okey. Yang seterusnya, Okay, kalau ada soalan boleh boleh ajukan terus ya. Marhaban. Marhaban. Okey. Yang ketiga berkenaan dengan bertanya nama. Okey. Jadi untuk bertanya nama, kita boleh guna kata soal ma. Ma di sini membawa maksud apakah what. Okey apakah? Jadi ismu nama. Okey. Ka. Ha kan tadi kita jumpa ka sekiranya yang di depan kita tulis lelaki. Jadi kalau saya okey kalau saya nak tanya nama kepada Encik Azlan saya akan tanya ma ismu ka. Ma ismu ka. Sebaliknya kalau yang di depan saya adalah perempuan ha, saya tak boleh guna ma ismu ka. Sebab ka tu apakah nama kamu kamu di sini adalah perempuan jadi saya kena guna ma ismuki ma ismuki ha, sebab tu dia akan ada dua soalan yang sama satu untuk awak lelaki satu untuk awak perempuan jadi kalau awak lelaki kita boleh guna ma ismuka ma ismuka dan kalau awak perempuan kita boleh guna ma ismuki ma ismuk. Kalau nak senang, ha, macam kaedah tadi kan. Kalau nak senang, kita matikan saja huruf kaf. Okey, ma ismuk. Ma ismuk. Ataupun kalau nak nampak pro lagi kan. Masmuk, masmuk, masmuk. Ha, itu nampak pro sikit lah. Kan? Tapi kalau kita nak sebut satu-satu, kita boleh je sebut. Ma ismuk. Ma ismuk. Ha, kalau nak nak nampak jelas lagi. Ma ismuka. Ma ismuki. Okey, sebagai contoh. Ma ismuka? Ma ismuka? Ma ismuki. Ma ismuki. Okey, ha ini dia punya jawapan untuk lelaki ya. Ismi Ali. Ismi Ali. Okey. Untuk perempuan Ismi Fatima. Ismi Fatima. Nah, jadi kita akan menjawab ismi. Okey, ismi. Ismu tu nama iaitu mewakili my. Okey, nama saya my name. Okey, ismi maksudnya nama saya Ali ataupun nama saya Fatima. Ismi Fatima. Ataupun kita juga boleh boleh gantikan ismi dengan kata ganti nama ana. Ana, ana maksudnya saya. Saya kita boleh guna untuk lelaki dan juga untuk perempuan. Jadi kalau kita tak nak jawab menggunakan ismi, kita boleh jawab menggunakan kata ganti nama ana. Sebagai contoh, ma ismuka? Ana Ali. Okey. Ma ismuki? Ana Fatimah pun boleh. Tak ada masalah. Okey. Sama ada kita nak jawab ismi ataupun kita nak jawab menggunakan kata ganti nama Ana. Okey. Ha, jadi kita dah, dah jumpa tiga dah. Okey. Yang pertama. Okey. Ahlan. Ahlan wasahlan. Jadi kita akan respon. Ahlan. Bik. Yang kedua. Marhaban. Kita akan respon. Marhaban big. Okay. Yang ketiga, bertanya nama. Apakah nama kamu? Ma ismuk. Okay. Ma ismuk. Jadi kita akan reply, ismi Ali, ismi Fatima. Ataupun kita boleh gantikan dengan kata ganti nama, Ana. Ana Ali, Ana Fatima. Okay. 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 Jadi seterusnya kita sambung yang keempat pula. Okey, bertanya kabar. Okey, bagaimanakah keadaan awak? Okey, apa soalan dia? Okey, itu untuk lelaki ya. Eh? Kalau kepada perempuan, Okey. Jadi kita boleh gunakan kaifa bagaimanakah? Kaifa bagaimanakah haluka keadaan awak. Jadi kalau awak tu lelaki, maksudnya ucapan ni kita tujukan kepada lelaki, kita boleh guna kaifa haluka. Kaifa haluka. Okey, sebaliknya kalau ucapan tu kita tujukan kepada perempuan, okey, kita boleh gunakan kaifa haluki kaifa haluki dan sama juga kalau kita nak senang kita boleh matikan sahaja huruf kaf okey kaifa haluk kaifa haluk eh okay. bagaimanakah keadaan awak kaifa haluk ha jadi macam mana kita nak jawab okey kalau kita sihat okey i'm fine saya baik je kan kita boleh respon Okey, saya baik. Alhamdulillah ana bi khair. Ana bi khair walhamdulillah. Okey, saya baik. Saya sihat. Itu kalau saya sihat. Kalau saya tak sihat, uh, minta maaf, saya tak sihat. Okey, kita boleh respon. Lastu bi Lastu bi Okey, kita boleh jawab lastu bi khair. Lastu bi khair. Maksudnya saya tidak lastu bi khair baik. Okey, kalau ana bi khair saya baik, saya sihat. Kalau lastu bi khair saya tidak baik, saya tidak sihat. Okey, jadi soalan yang keempat, bagaimanakah keadaan awak? How are you? Kaifa haluka? Ataupun kaifa haluki? Atau kita nak matikan kaifa haluk? Jadi kita ada dua jawapan sama ada saya sihat ana bi khair okey ataupun saya tidak sihat saya tidak baik lastu bi khair lastu bi khair okey okey itu untuk ucapan bertanya kabar okey yang kelima okey good morning selamat pagi okey untuk selamat pagi kita boleh ucapkan Sabahul khair. Sabahul khair. Okey, kita boleh ucap sabah al khair. Sabahul khair. Ada yang baca sabah al khair pun tak ada masalah. Dua-dua kita boleh guna. Sabahul khair ataupun sabah al khair. Okey, itu untuk uh, ucapan selamat pagi. Bagaimana pula dengan uh, ucapan respon? Okey, kita boleh balas sabahun nur. Okey, ataupun sabahun nur. Okay, sobah ni maksudnya pagi. Okay, sobah maksudnya pagi. Jadi untuk good morning dalam bahasa Arab kita boleh ucap sobah al khair, sobah al khair ataupun sobahul khair, sobahul khair. Jadi kita akan respon sobah al nur ataupun sobah al nur. Okay, ha, itu untuk selamat pagi. Okay, uh, yang keenam. Okay, bagaimana untuk selamat petang? Kan? Okay. Sebenarnya dia sama je. Okay, sama je dengan selamat pagi tadi. Cuma bezanya kita gantikan pagi dengan petang. Pagi tadi, apa? Sobah. sobah. Sobah maksudnya pagi. Sobah. Okay, pagi. Untuk selamat petang, kita boleh gantikan dengan perkataan masa. Masa. Okay, jadi ucapan selamat petang. khairi. khairi. Okay, kita boleh ucap. Masa ul-khair. Masa ul-khair. Ataupun dengan baris di atas. Masa al-khair. Masa al-khair. Dan ucapan respon untuk masa al-khair atau okay. un un okay. un ataupun masa ul-khair. okey. Masa un-nur. Masa un-nur. Untuk ucapan balas, ya. Masa un-nur ataupun masa an-nur. Dia sama je dengan ucapan selamat pagi. Kalau yang pagi tadi, sabah al khair, kita respon sabah al nur. Kalau selamat petang, masa al khair, kita respon masa al nur. Okay, bezanya pagi kita guna sabah, petang kita guna masa. Okay, bezanya sabah pagi, masa, masa petang. Okay. Yang seterusnya, yang ketujuh, ucapan Ah, nice to meet you. Selamat berkenalan. Okay, macam mana kita nak cakap selamat berkenalan dalam bahasa Arab? Kita boleh guna ucapan. Ya, yeah. kita boleh guna uh, fursa sa'ida. Fursa sa'ida Untuk selamat berkenalan. Okay, jadi untuk respon kita boleh balas. saatu Okey, itu untuk atau kepada lelaki ya. Kalau kepada perempuan, wa okay. ana as'adu Wa ana as'adu biliqa'i. Okey, wa ana as'ad. Okey, dan saya gembira. As'ad gembira biliqa'i. Okey, dengan pertemuan ataupun perkenalan ka bersama kamu untuk lelaki kalau ki untuk perempuan. Okay, nice to meet you too. Jadi untuk ucapan selamat berkenalan, kita boleh gunakan fursa sa'idah. Okay, fursa sa'idah. Dan untuk ucapan balas, kita boleh jawab wa ana as'ad biliqa ika ataupun wa ana as'ad biliqa iki. Kalau nak senang, macam biasa, kita matikan sahaja. Wa ana as'ad bi liqa'ik. Okay. Wa ana as'ad bi liqa'ik. Okay. Nice to meet you too. Ha? Okay. Ini ucapan untuk selamat berkenalan. Okay. Seterusnya. Okay. Jumpa lagi. Okay. Ataupun goodbye. Okay. Untuk ucapan goodbye, jumpa lagi. Okay. Kita boleh ucap. Okey, kita boleh ucap Ila liqa Jumpa lagi Ila liqa Jumpa lagi Okey, macam mana nak balas? Okey, kita boleh respon Ma'as salamah Ma'as salamah Okey, ma'as Okey, ma'as Jadi, untuk ucapan goodbye Jumpa lagi Kita boleh guna Ila liqa Ila liqa Okey, jumpa lagi Okey. Dan ucapan balasnya ma'assalamah. Okey. Ma'assalamah. Okey. Okey. Ini untuk ucapan jumpa lagi. Okey. Yang seterusnya. Ah, ha, yang ni rasanya semua orang tahu kan. Terima kasih dalam bahasa Arab. Kita boleh guna. Syukran. Syukran. Okay kita boleh guna syukran Kadang-kadang ada yang tambah kan Syukran jazilan Tak ada masalah Okay terima kasih banyak-banyak Jazilan tu maksudnya banyak-banyak lah Syukran terima kasih Syukran kathiran Terima kasih banyak-banyak Syukran jazilan pun sama Okay ha, Kalau tak nak tambah pun Kita boleh guna syukran Thank you Dan kita akan respond Okay Afwan Sama-sama welcome Okay Jadi untuk ucapan terima kasih kita boleh guna syukran ataupun syukran jazilan ataupun syukran kathiran. Itu bagi yang kita kalau nak tambah lah. Kalau tak nak tambah, okay just syukran. Okay syukran. Dan kita akan respon afwan. Afwan. Syukran. Afwan. Syukran. Afwan. Syukran. afwan. Okay. Dan ada juga yang selalu kawan-kawan kita guna ha, ucapan ni. Ha, sama juga berterima kasih juga tapi ada sebahagian daripada kita yang gunakan ha, ucapan ni. Jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan. Okey, ataupun kalau kepada perempuan kita boleh ucap Jazakillahu khairan. Jazakillahu khairan. Ha, ini yang saya cakap di awal intro tadi kan, pengenalan tadi ada kawan-kawan kita yang guna jazakallah mungkin dia guna jazakallah ataupun jazakallah khairan ataupun kalau panjang lagi jazakallahu khairan kathira okey tapi kita punya fokus pada jazakallah okey kalau kita ikutkan kan apa yang saya uh, sharekan di awal tadi ma ismuka ma ismuki kita kena tengok kepada siapa kita nak ucapkan perkataan ataupun ucapan tersebut jadi kalau kita nak kata berterima kasih kepada awak kan kalau awak lelaki ataupun kepada lelaki kita hanya boleh gunakan jaza khairan ataupun kalau pendek kan jaza ka ka sebab awak lelaki jadi jaza semoga Allah membalas kepada kamu kepada kamu sebab tu kita guna ka sebab kepada kamu lelaki sebaliknya kalau kita nak ucapkan terima kasih semoga Allah membalas kebaikan kepada kamu, kamu tu perempuan, awak lah, awak perempuan. Jadi kita kena gantikan ka tu dengan ki. Sama sama macam ma ismuka dengan ma ismuki tadi. Ha, jadi kita akan kita akan gunakan ucapan jazakillahu khairan. Jazakillahu khairan. Kalau tak nak letak khairan tak ada masalah. Jazakillahu. Nah, tapi sebaik-baiknya ada khairan lah. Semoga Allah membalas kepada kamu khairan, kebaikan. Nah, jadi kita kena tengok kepada siapa kita nak ucap tu. Kalau kepada lelaki, okay, jazakallahu khairan. Jazaka ya, jaza, jazaka. Jazak, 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 jazakallahu khairan. Okay, sebaliknya kalau kita nak cakap, nak ucapkan uh, terima kasih kepada perempuan, jazakallahu Ki ya, ya. Jaza ki. Jaza killahu khairan. Jaza killahu khairan. Okay? Okay. Uh, macam mana kita nak balas? Okay? Macam mana kita nak balas? Okay? Kita boleh balas dengan ucapan Wa'iyaka. Wa'iyaka. Wa'iyaki. Wa'iyaki. Yeah, Okey, okay. kita boleh balas dengan ucapan wa iyyaka. Wa iya, wa iya ni bermaksud kepada kamu juga. Maksudnya kita doa kepada doa balik kan doa kembali kepada awak tu semoga Allah membalas kepada awak juga kebaikan. Ha, sebab tu kita respon wa iya. sama juga kalau kepada lelaki kita balas wa iyyaka atau kepada perempuan kita respon wa iyyaki. Okay. Kalau kita nak matikan wa iya wa kepada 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 kamu juga maksudnya kepada kamu juga Allah memberi balasan yang baik okay. jadi uh, kalau kita nak guna jazakallah jazakillah pastikan kita kena tengok kena refer kepada siapa tu Laki ke perempuan kalau kepada lelaki kita boleh guna jazakallahu khairan kalau kepada perempuan kita boleh guna jazakillah khairan ataupun kalau kalau ramai kan kalau ramai oh terima kasih semua semoga Allah membalas uh, jasa kalian kalian-kalian semua. Jadi kita boleh gunakan uh, kita boleh gantikan ka dengan ki tadi dengan perkataan kumum. Oke, okay. seperti mana kita bagi salam kan? Assalamualaikum. Jadi kita boleh gantikan dengan jazakumullah. Oke, okay. kita boleh gantikan dekat sini. Oke, okay. jadi jazakumullahu khairan. Semoga Allah membalas Kebaikan kepada kamu, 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 kamu ha, Maksudnya ramai ha, Jadi uh, Tengok keadaan Ataupun tengok kepada siapa kita nak ucap Kalau seorang Lelaki kan ha, Kita boleh guna Jazakallahu khairan Kalau seorang perempuan Kita boleh gunakan Jazakillahu khairan Tapi kalau ramai Dalam majlis Kita nak kata terima kasih Kepada awak semua Semoga uh, Allah, uh, Allah membalas Kebaikan kepada kalian semua Okey kita boleh gunakan Jazakumullahu khairan Jazak jazakumullahu khairan. Okey, dan sama juga kita akan respon wa iyyaka ataupun wa iyaki ataupun kita boleh matikan wa iyak, wa iyak, Okey, dan kepada awak juga semoga Allah membalas jasa awak juga. Okey, itu untuk ucapan terima kasih. Dan ucapan terima kasih ni sebenarnya banyak. Kan ada yang uh, gunakan barakallahu fik pun sama juga. Okey, kaedah dia fika ataupun fiki ataupun fikum. Ha, kan? Ka, ki, kom Ka untuk awak lelaki Ki untuk awak perempuan Dan kom untuk awak Awak semua Sebab tu kita bagi salam Assalamualaikum Okay, assalamualaikum Okay, sejahtera kat atas Awak semua, kalian semua Okay nah, Jadi kalau kita nak guna lepas ni Boleh guna Tapi kita kena pastikan Kepada siapa kita Ingin ucapkan Kalau kepada seorang lelaki Jazakallahu khairan Okay, semoga Allah memberi uh, Balasan yang baik kepada awak Okay. Kalau perempuan kita boleh guna jazakillahu khairan. Ki ya. Kena guna ki. Dan kalau kita mungkin kita nak buat ucapan secara umum. Ha? Kita tak tahu berapa orang kan. Ha? Jadi kita boleh guna jazakumullahu khairan. Okay. Jazakumullahu khairan. Semoga Allah memberi balasan yang baik kepada kepada kalian semua. Okay. Okay. Itu untuk ucapan uh, berterima kasih. Okay. Yang seterusnya. Okey, Ah uh, ini pun ini ramai yang buat salah ni <laughs> Yang ni kebanyakan kawan kita kawan-kawan kita yang guna tapi uh, ada salah sikit dari sudut penggunaan kata ganti nama. Okey, ketika kenalan sakit. Kan kadang-kadang bila bila orang bagi tahu kita kan uh, uh, contoh kita tanya kita tanya uh, awak kat mana minggu lepas uh, ataupun awak kat mana semalam. Oh saya kat rumah, saya sakit. Kita kata uh, yang saya tu lelaki kan. Okey, kita kata syafakallah, tak ada masalah kan tapi kadang-kadang yang yang cakap tu perempuan Fatimah awak awak dekat mana semalam oh saya kat rumah saya sakit pun kita guna syafakallah ha itu maksudnya ada ada sedikit kesalahan dekat situ okey sebab daripada awal tadi kita dah tekankan penggunaan ka dengan ki kan ha, jadi sama juga untuk ucapan ketika uh, sakit ketika kenalan sakit kita uh, gunakan kaedah yang sama jadi kalau kepada awak tu lelaki okey kita boleh doakan syafaqallah. Okey, kita boleh guna syafaqallah. Semoga Allah menyembuhkan awak. Okey, semoga Allah menyembuhkan awak. Awak tu lelaki. Okey, syafaqallah. Syafaqallah. Jadi kalau kita nak eja Melayu pun tak ada masalah. Kan? Kita eja syafaqallah. K-A. Ya, eh? syafaqallah. Syafaqallah. Itu sekiranya kalau kita nak doakan kepada awak lelaki. Syafaqallah. Semoga Allah menyembuhkan awak. Sebaliknya kalau awak tu perempuan ha, tak boleh kita nak kata syafaakallah sebab ka tu refer kepada you awak lelaki jadi kita kena tukar sikit ha, syafaakillah okey syafaakillah jadi kalau kita nak eja Melayu tak ada masalah cuma kita eja lah syafa ki syafaqi allah jadi kita tahu ki tu merujuk kepada awak perempuan syafaakallah sekiranya kita nak ucapkan kepada awak lelaki okey dan syafakillah sekiranya kita nak nak uh, tujukan ucapan uh, kepada awak perempuan semoga Allah menyembuhkan awak. Okey, ini yang kita jumpa daripada awal tadi ka dengan ki Okey, bagaimana pula kalau uh, orang ketiga yang sakit? Kan orang ketiga yang sakit. Kita sembang-sembang uh, mana Ali ya? Ali lama tak nampak kan, lama tak jumpa. Oh, dia tak sihat, dia dekat rumah. Ha, kita tak boleh kata syafakallah kita tak boleh doakan syafak Allah sebab bukan awak yang sakit. Dia yang sakit kan. Jadi kita kena gantikan ka dengan ki uh, dengan kata ganti nama his dan juga her. Okay. Jadi kalau orang ketiga tu lelaki, dia, semoga Allah menyembuhkan dia. Dia tu kita rujuk kepada lelaki. Okay. Jadi kita boleh ucapkan doa ataupun ucapan. Syafak. Ha, kita boleh ucap Syafahullah. Semoga Allah menyembuhkan siapa? Dia. Dia. Ha, tadi kita kata semoga Allah menyembuhkan awak. Sekiranya orang yang di depan kita tu yang yang tak sihat, yang sakit. Dia lelaki, ka, kalau perempuan, syafaki. Sebaliknya, kalau dia yang sakit. Kan kita dapat berita dekat guru saya, ada kawan-kawan kita yang yang tak sihat. Ha, kita tak boleh nak kata syafakallah, syafakilah. Okay, kita kena refer kepada dia. Jadi kalau le lelaki kita boleh kita boleh ucap syafahullah. hullah. Okay, syafahullah. hullah. Jadi kalau kita nak eja lah rumi pun tak ada masalah. Kita eja syafahu. hu, shafa hu Allah. Ha, jadi kita tahu. Semoga Allah menyembuhkan dia. Okay, dia lelaki. Okay, kalau dia perempuan. Okay, kita boleh ucapkan shafa. Syafa Allah. Ya. Yeah. Sekiranya dia adalah perempuan, kita boleh ucapkan syafa Allah. Syafa ha. Ha ni maksudnya refer kepada dia perempuan. Syafa Allah. Semoga Allah menyembuhkan dia. Ha, jadi uh, kita kena tengok kepada siapa kita nak ucapkan ucapan ni ataupun doa ni ha, sebab tu kita tak boleh nak nak gunakan syafakallah tu pada semua keadaan pada semua orang tak boleh kita kena tengok kepada siapa kita nak ucapkan kalau kepada awak lelaki kita boleh guna syafakallah okey syafakallah kalau kepada awak perempuan kita boleh guna syafakillah syafakillah kalau kepada dia semoga Allah menyembuhkan dia kita boleh ucapkan syafaullah Okay. Syafa kullah. Kita ejalah Kalau nak ajar Rumi kan syafa kullah. H-U. Okay. Dan sebaliknya kalau uh, dia perempuan, semoga Allah menyembuhkan dia. Kita boleh ucapkan syafa hallah. Syafa hallah. Dan sebenarnya tuan-tuan perempuan, kan ucapan ucapan Arab ni sebahagiannya adalah merupakan doa. Kan. Kita nampak macam ucapan biasa. Tapi hakikatnya dia adalah doa. Macam jazakallahu khairan itu kita doa. Wa iyaka kita reply pun kita doa lagi. Syafakallah pun kita doa. Kan? Barakallahu fi tetap kita doa. Jadi walaupun dalam bentuk ucapan biasa, hakikatnya dia merupakan doa. Okey. Jadi untuk ketika sakit, lepas ni kita dah tahu dah. Bila masa kita nak guna syafakallah? Bila masa kita nak guna syafaqillah? Bila masa nak guna syafahullah dan bila masa nak guna syafahullah. Kena kena tengok siapa yang sakit tu. Kalau awak lelaki, kita guna syafa ka. Kalau awak perempuan, kita guna syafa ki. Kalau dia, semoga Allah menyembuhkan dia lelaki, kita guna syafa hu. Dan sekiranya semoga Allah menyembuhkan dia, orang ketiga lah dia, dia perempuan. Jadi kita boleh doakan syafa Allah. Semoga Allah menyembuhkan dia. Jadi kita ada empat untuk ucapan ketika sakit, ketika kenalan kita sakit, teman-teman, sahabat-sahabat, keluarga kita sakit. Okey, sama ada syafaka, syafaki, syafahu dan syafahullah. Mengikut siapa, kepada siapa. Ha, nah, yang ni kena, kena tengok. Kan kadang-kadang terima mesej daripada kawan-kawan, tengok siapa yang sakit. Okay, baru kita boleh tentukan ucapan apa yang tepat. Syafakallah, syafakillah, syafahullah ataupun syafakallah. Okay. Nah, so ini untuk ucapan ketika sakit ataupun doa. Okey, yang seterusnya aa, ini aa, kan. Aa, ini ketika bulan Ramadan kan. Awal-awal sebelum nak masuk Ramadan kan, sebelum nak masuk satu Ramadan, ada pakat ucap ataupun malam nak masuk Ramadan, malam pertama tarawih tu kan, uh, kita akan ucap apa kepada kawan-kawan kita, kenalan-kenalan kita, kita akan ucap Ramadan Kareem. Ramadan Karim. Ya, Ramadan Karim, Ramadan Karim kan bulan Ramadan yang mulia. Ramadan Karim, Ramadan Karim kan. Uh, tapi kita tak tahu nak reply apa kan. Ha, jadi untuk ucapan Ramadan Karim, kita boleh respon, kita boleh reply. Allahu akbar. Allahu akbar. Ya, kita boleh reply Allahu akram. Allah yang maha ataupun lebih mulia. Allahu akram. Jadi tuan-tuan puan-puan sekalian, Ramadan Karim, So apa ucapan dia? Allah akram. Okay. Allah akram. Okay. Kemudian itu dah masuk bulan Ramadan kan? Yang ke-13 ketika hari raya. Ha, dah berapa hari lagi nak raya kan? 10 hari lagi. Lebih kurang 10 hari. Okay. Jadi apa ucapan ketika hari raya? Okay. Kita boleh ucap. Ayah. Okey kita boleh ucap Aid Mubarak. Aid Mubarak, okey hari yang diberkati. Ataupun kita boleh sambungkan dengan ucapan yang lebih panjang. Kullu wa antum kullu wa antum Ya, yeah. kullu amin wa antum bikhair. Okey, semoga setiap tahun uh, awak semua, kalian semua dalam keadaan baik. Jadi ini kita boleh ucap ketika hari raya. Uh, sama ada hari raya Adil Fitri ataupun hari raya Adil Adha. Okey, Aid Mubarak kullu am wa antum bi Aid Mubarak kullu am wa antum bi Okey. Seterusnya, yang ke-14, okey, ketika untuk uh, bermusafir, ketika kenalan kita, teman kita, sahabat-sahabat uh, kita nak bermusafir, nak travel. Okey, uh, have a nice trip kan? Okey, jadi kita boleh ucapkan Safar Sa'id. Okay. Kita boleh ucapkan Safar Sa'id ataupun dengan ucapan Rahlat Sa'id. Rahlat Sa'id. Ya, dengan ucapan rehlah Sa'id. Rehlah Sa'id. Okay. Kedua-dua ucapan ni membawa maksud selamat. Uh, have a nice trip. Okay. Uh, selamat travel. Selamat bermusafir. Okay. Yang seterusnya, yang ke belas. Yang kelima belas. Okey, ketika menjamu selera, apa ucapan yang kita nak ungkapkan? Uh, untuk, untuk ataupun semasa kali ucapkan. Okey, kita boleh ucap bilhana'i wasyifa. Bilhana wasyifa. Bilhana wasyifa. Okey, semoga dengan makanan ini dapat memberi Uh, kegembiraan, kekenyangan kepada kalian dan juga kesembuhan. Syifa adalah kesembuhan. Eh. Okey, jadi untuk ucapan makan, kalau kita nak kata uh, selamat menjamu selera. Okey, dalam bahasa Arab kita boleh gunakan bilhana wa syifa. Okey, bilhana wa syifa. Bilhana wa syifa. Okey, ini untuk ucapan selamat menjamu selera. Okey, yang seterusnya. Okey ketika memohon maaf Saya minta maaf I'm sorry Okey Kita boleh ucapkan uh, Asif Okey Asif Untuk lelaki Kalau saya lelaki Okey saya akan ucap Asif Saya minta maaf Okey Sebaliknya kalau saya perempuan Okey saya akan ucap Asifah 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 Okay, maksudnya saya minta maaf. Okay, kalau lelaki, saya minta maaf. Asif. Asif. Kalau perempuan, kalau saya perempuan, asifah. Asifah. Jadi untuk saya minta maaf dalam bahasa Arab, kita boleh gunakan asif untuk lelaki dan untuk perempuan asifah. Asifah. Okay, itu ketika memohon maaf sebenarnya ada lagi ucapan-ucapan lain -ucapan, seperti ana muta'assif ha, sama aja okey untuk menunjukkan saya minta maaf okey yang seterusnya semoga berjaya good luck okey semoga berjaya kalau dalam bahasa Arab kita boleh ucap bitaufiq najah bitaufiq najah ya kita boleh ucap bitaufiq wan najah okay bitaufiq uh, semoga mendapat uh, petunjuk najah dan kejayaan okay bitaufiq wan najah bitaufiq wan najah okay semoga berjaya ataupun kita boleh ucapkan Rabbuna yusahil Rabbuna yusahil ya yeah. robbuna semoga Allah memudahkan okay robbuna yusahil semoga Allah memudahkan yusahil jadi untuk uh, ucapan semoga berjaya gulak kita boleh guna Bitaufiq wa najah bi wa najah ataupun kita boleh guna rabbuna yusahil rabbuna yusahil okey semoga Allah memudahkan yang ke-18 ha kan yang ni ramai guna kan ketika menyambut hari lahir Ha, kan uh, happy birthday uh, macam mana kita nak ucap dalam bahasa Arab okey ada dua ucapan kita boleh guna yang pertama yang selalulah yang kita guna sana halwa. Sana halwa. ya sana halwa kan sana halwa uh, Selanjutnya orang tambah sana halwa ya jamil sana halwa ya jamilah kan my sweet kan so ataupun kita boleh guna عيد ya Okay. Hari lahir yang bahagia, yang gembira. Ha, jadi dua-dua ni kita boleh guna untuk uh, ucapan selamat hari lahir. Sana helwa. Okay. Sana helwa. Sana helwa. Ataupun Aid Milad Sa'id. Aid Milad Sa'id. Okay. Untuk selamat hari lahir. Okay. Yang seterusnya yang ke-19. Tahniah. Okay, congratulations lah. Tahniah. Kita boleh guna dalam bahasa Arab ucapan Mubarak. Mubarak. Ya, kita boleh guna ucapan Mubarak. Mubarak. Maksudnya tahniah. Dan kadang-kadang ada juga kita gunakan perkataan Mabruk. Okay, Mabruk. Uh, tapi yang lebih tepat penggunaan adalah Mubarak. Okay, Mubarak. Maksudnya tahniah. Kadang-kadang kita nak kata tahniah Untuk apa ha, Jadi kita akan sambunglah Mubarak ala apa-apa Ataupun mabruk ala azwaj Perkahwinan Mabruk ala najah Kan uh, Tahniah di atas kejayaan Ataupun mabruk ala takhoruj Untuk grad kan uh, Graduasi Ataupun Apa-apa uh, lagi Mabruk ala al-amal kan, dapat pekerjaan baru ha, Jadi Bergantung kepada situasi Jadi dia punya asasnya Perkataan asasnya adalah Mubarak Okey ataupun uh, Mabruk tapi yang lebih tepat untuk kita gunakan adalah mubarak. Okey, mubarak untuk ucapan tahniah. Okey. Dan ah ha, ini yang terakhir. Kan, pukul 12. Baru lagi sebaru sejam kan. Okey, untuk number, oleh kerana number ni pun sebahagian daripada uh, ucapan juga, terutama sekali bila melibatkan kan kalau kita travel lah, kalau kita travel ke uh, ke Mekah ataupun ke Madinah khususnya, uh, bab shopping kan memang tak boleh nak nak lari lah kan nak beli jubah nak beli apa tudung nak beli kurma dan sebagainya jadi bila proses membeli tu sudah tentulah kita akan menggunakan bilangan kan uh, jadi Uh, sepatutnya kita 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 kena tahu okey bilangan-bilangan asas uh, daripada 1 sampai 10 sebab senang kita nak negotiate kan sebab tu selalunya kalau kalau uh, ada kawan-kawan yang nak pergi tunaikan umrah okey ataupun haji uh, saya akan bagi tahu saya akan bagi tips lah uh, kata Uh, Seelok-eloknya cuba untuk praktikkan dua tiga ayat supaya bila Arab ni bila bila dia tahu bila dia dengar kita cakap Arab dia dia rasa senang rasa happy uh, Sebab tu dalam uh, urusan menjual beli bila kita dapat guna uh, dua tiga ayat jadilah kan dua tiga ayat uh, Dia dah rasa happy dah jadi senang untuk urusan jual beli tu uh, walaupun sebenarnya kita bukanlah uh, tahu semua kan tapi dua tiga ayat tu kita hafal kita praktis insyaallah uh, akan membantu juga masa proses menjual beli kan walaupun kita faham kadang-kadang dia orang pun dah boleh cakap Melayulah kan uh, tapi bila kita cuba untuk uh, komunikasi walaupun sedikit uh, pak arab insyaallah dia akan rasa rasa happy sangat-sangat sebab orang luar boleh cakap Arab jadi uh, menggumuhan dengan dengan orang kata dia gembira tu uh, dia dapat bagi harga yang best price kan harga yang terbaik jadi untuk nombor-nombor yang basic-basic ni uh, kita kena tahu dan saya yakin uh, kebanyakan daripada kita pun dah hafal kan. Anak-anak kita daripada tadi kau pun dah hafal kan nombor satu hingga sepuluh kan. Okay. Jadi uh, sekadar kita nak kata uh, refresh baliklah nombor-nombor uh, asas dalam bahasa Arab. Okay. Wahid. Ifnan. Salam. Khamsa, Sitta, Sabah, Temaniyah. Isra, Okey, ini nombor yang asas. Nombor satu hingga sepuluh. Okey, Wahid, Ifnan Talatha, Arba'a, ah. Khamsa, Sitta. Okey, Sabah. Tamaniah, sembilan tis'ah dan sepuluh asyarah. Okey, saya ulang semula. Wahid, satu. Untuk dua, ifnan. Tiga, thalathah. Empat, arba'ah. Lima, khamsah Enam, sita. Tujuh, sabah. Lapan, thamaniyah sembilan, tis'ah dan sepuluh asyarah. Ha, saya rasa kebanyakan daripada kita dah dah ingat kan? Wahid, ithnan, salasa, arba'a, khomsa, sita, sab'a, thamaniya, tis'ah, asyarah. Ha, ini yang yang asas punya, yang basic. Ha, untuk hari ini, untuk kali ini, kita up level sikit. Okay. Macam mana kita nak kata belas, sebelas, dua belas sehingga sebelas. 19 kan nak kena tambah apa okay. jadi untuk 11 hingga 19 okey untuk 11 ah uh, untuk 11 kita akan tambah perkataan asyar di belakang asyar ashar tu maksudnya belas okey asyar maksudnya belas jadi kita hanya boleh kita hanya perlu tambah asyar je di belakang nombor-nombor yang kita dah ingat tadi okey nombor-nombor 1 hingga 9 tadi kita boleh tambah perkataan asyar selepas kecuali untuk satu dan juga dua. Okay. Kalau kita tengok di sini, kan untuk sebelas. Okay. Sepatutnya satu wahid kan. Okay. Satu wahid. Okay. Tapi untuk kita, untuk kita jadikan dia sebelas, wow di sini kita kena buang. Okay. Kita perlu buang wow tu dan akan tinggal ahad saja. Okay. Jadi ahad kita plus dengan asyar. Jadi kita dapat ahada asyar. Okay. Ahada asyar untuk sebelas. Sama juga dengan 12 daripada nombor Isnan. Okay, Isnani kan. Ha, kita nak kita hafal Isnani kan. Jadi Isnani 2 tapi bila kita nak jadikan dia belas, kita nak tambah asyar, ha, kita kena buang nun dekat belakang ni. Ha, jadi yang tinggal hanya ifna. Okay, Isna. Ha, 12 Arab akan sebut ifna Asyar ifna ashar. Kalau sebelas tadi, ahada ashar. Ahada ashar, ifna ashar. Okey, daripada tiga belas sampai sembilan belas, senang je. Ha, kita guna balik nombor yang kita hafal tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan tadi. Ha, plus dengan perkataan ashar. Thalatha ashar. Okey, pa'a tiga belas. Arba'a ashar. Empat belas. Khamsah ashar. Lima belas. Lima belas. Sitta asyar, enam belas Sabah asyar, tujuh belas asyar, 18 belas Dan tis'ah asyar untuk sembilan nah, belas Jadi untuk rumah belas-belas Kita hanya perlu tambah perkataan asyar sahaja Untuk menunjukkan sebelas uh, hingga sembilan belas Cumanya untuk sebelas uh, Okey, kita kena buang huruf waw. Uh, jadi, ahada asyar. Dan untuk dua belas, kita buang huruf nun di belakang daripada ifna ni kepada ifna asyar. Ifna asyar untuk dua belas. Okey, jadi itu melibatkan rumah sebelas uh, ataupun nombor sebelas hingga nombor sembilan belas. Okey, macam mana pula kalau kita nak kata dua puluh, tiga puluh, empat puluh. Okey, untuk puluh, Okey untuk puluh, sepuluh kita tak ada masalah. Kita dah hafalkan asyarah, asyarah. Okey untuk dua okay, puluh hingga sembilan puluh. Okey untuk puluh-puluh. Kita akan tambah waw nun di belakang nombor tersebut. Okey kita akan tambah waw nun. Una, una. Okey kita akan tambah una di belakang nombor tersebut. Dengan syarat ta yang terakhir tu kan nombor uh, Salasa arba'a kan? Ejaan ataupun huruf tak akhir nombor tu ada ta kan? Salasa arba'a khomsah. Ada ta marbutah. Ta tu kita kena buang. Okay. Ta yang di hujung nombor tersebut kita kena buang. Baru kita sambungkan dengan waunun. Jadi kita akan dapat kalau dua puluh. Ishruna. Okay. Sebab kita tambah una. Jadi ishruna. Untuk tiga puluh. Okay. Dia akan jadi. Thalathuna Thalathuna Okay, daripada salasah tadi kan Tiga salasah Jadi kita dah buang dia punya ta Okay Okay, ini asalnya Asalnya salah satu kan Salasah Jadi kita nak tambah waunun Untuk jadikan dia puluh ha, Tapi sebelum tambah Kena kena buang dulu ta ni Jadi tinggal salasu Okay Yang tinggal hanya salasuna Okay ha, Salasu tambah waunun Salasuna Sama juga dengan empat puluh Asalnya adalah arba'a. Arba'atun. Ah. Ar arba'a. Ah. Kita nak tambah waw nun untuk jadikan dia puluh. Ha, kita kena buang dulu ta ni. Jadi yang tinggal adalah arba'un. Okey. Arba'un. Bila gabung dengan waw nun. So kita akan dapat arba'una. Okey. Arba'una. Sama juga dengan khomsah. Bila buang ta. Dia akan jadi khomsu. Tambah waw nun. Khomsuna. Okey. Enam situna tujuh sab'una, sabauna okay. untuk lapan puluh thamanuna dan untuk sembilan tisun dan untuk seratus okay dalam bahasa Arab kita sebut miah okay seratus miah miah maksudnya seratus jadi untuk puluh puluh daripada dua puluh hingga sembilan puluh kita hanya perlu tambah waunun di belakang Okay, dengan syarat kita kena ha, ah, jadi arba'un. Okay, itu nombor-nombor uh, daripada 11 hingga 19 dan juga untuk puluh-puluh, 10 hingga 100. Okay, last untuk bab number ni. Okay, macam mana kita nak sebut Dua puluh tiga. Maksudnya daripada dua puluh satu hingga sembilan hingga sembilan. Maksudnya yang nombor yang melibatkan dua digit. Okey. Uh, di sini contoh saya letak di sini dua puluh tiga kan. Jadi tiga di sini rumah sah. Tiga kan. Jadi di sini rumah sa. Dan juga ini dua puluh. Dua puluh ni rumah puluh. Jadi kita ada dua digit. Satu rumah sa dan rumah puluh. 23. Okay. Untuk bahasa Arab bila melibatkan uh, nombor 21 hingga 99 kita tak akan ikut flow ataupun kedudukan uh, seperti mana BI dan juga bahasa Melayu. Kalau kata bahasa Melayu, kita akan sebut rumah puluh kan, 20 dulu baru 3. 20 3. Sama juga kalau English kan, 20 23. Okey, itu BI dan juga bahasa Melayu. Sebaliknya untuk Arab dia terbalik. Kita pusing. Kita terbalikkan dia. Okey. Sebab tu dekat sini saya letak first. Maksudnya kita akan tengok atau kita akan sebut rumah sa dulu. Okey. Baru kita akan sebut rumah puluh. Ha, dia terbalik dia lawan kepada BM dengan BI. Kalau BM BI puluh dulu baru sa. Dua puluh dulu baru tiga. Tapi untuk Arab kalau dua puluh tiga kita akan tengok rumah sa. Dan baru kita akan tengok 010. Jadi kalau kata contoh 23 di sini kita akan tengok 0 uh, kita akan tengok 3 dulu, okay? Kita akan tengok 3 dulu, baru kita akan tengok 20. Ha, jadi kita tengok balik jadual nombor tadi. First kan nombor 3. 3 dalam bahasa Arab salah sah, okay? Salah satu, okay? Kemudian baru kita akan tengok 20. Ha, di sini bukan dua saja sebab dia ada di rumah puluh kan. Kedudukan dia di rumah puluh. Jadi dua puluh. Dua puluh dalam bahasa Arab. Ashruna. Jadi bila kita gabungkan dua puluh tiga. Kena ada wa lah. Wa ni maksudnya dan. Jadi dua puluh tiga dalam bahasa Arab. Salasa wa ashruna. Salasa wa ashruna. Ha, jadi macam tu. Okay. Kalau kita kata empat puluh enam. Kaedah dia sama. Okay. Enam ni sah kan. Empat puluh rumah puluh. Jadi kita tak boleh tengok empat puluh dulu. Then kita tengok enam. Tak. Dia terbalik. Jadi kita akan tengok enam dulu. First. Okay. Enam dalam bahasa Arab. Apa? Sitah kan? Okay. Sitah. Jangan lupa letak wa. Okay. Baru kita boleh tengok rumah puluh. Ha, di sini empat puluh. Empat puluh. Kan? Kita batal balik kan? Empat puluh tadi apa? Arbauna. bauna Okay. Ha arba'una Okey. Jadi empat tadi, empat puluh tadi arba'una. Ha, jadi kita akan dapat empat puluh enam dalam bahasa Arab. Sita wa arba'una. Ha, jadi untuk nombor dua puluh satu hingga sembilan puluh sembilan dalam bahasa Arab, dia akan terbalik. Okey. Kalau bahasa Melayu dua puluh tiga. Bahasa Inggeris 20 kita akan sebut uh, rumah puluh dulu kemudian baru rumah sah. tapi untuk bahasa Arab dia akan terbalik okey kita akan sebut rumah sa dulu okey baru kita akan sebut rumah puluh jadi kalau 23 kita akan sebut 3 dulu salah satu baru kita akan tengok 20 asyruna jadi puluh 23 dalam bahasa Arab salasa wa ishruna okey salasa wa ashruna. Okay, sama juga kalau kita kata 99 ke 79 ke 89 sama juga. Yang mana kita akan tengok uh, rumah sa dahulu kemudian baru rumah puluh. Ha, nah, itu dia punya nombor 21 hingga 99 dalam bahasa Arab. Ha, nah, jadi bila kita dah tahu nombor kan senang kita nak negotiate kan. Kalau dia kata uh, berapa harga ni, berapa harga jubah ni Kalau dia kata okey contoh 99 rial kan 99 rial, tis'ah wa tis'una rial Okey 99 rial Kita nak minta kurang kan, boleh tak uh, 25 ringgit je, 25 rial je Beritahu lah, kan uh, Khamsa wa ashruna Ok, khamsa wa ashruna <tik> Minta 25 rial je kan Ok, jadi ini uh, sebuah sikit uh, berkenaan dengan number Ok, walaupun uh, ya yeah, saya rasa, saya yakin semua kita dah Dah tahu nombor 1 sampai 10 jadi kita tengok sikit lebih dalam untuk nombor 11 hingga 19 Kemudian puluh-puluh dalam bahasa Arab Dan uh, macam mana pula macam mana pula kalau kita nak nak melibatkan uh, nombor 21 hingga 99 Okay uh, Kalau satu lebih uh, tu kena kena next uh, webinar pula kan Okay, okay. Jadi uh, yang seterusnya Okay dah habis kan syukran terima kasih uh, Kalau sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ada soalan boleh ajukan insyaAllah kalau saya pengetahuan uh, saya, saya akan tunjuk carikan jawapannya. Okey, itu saja daripada saya. aku luqaw lihada wa astaghfirullah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadhan uh, Ramadan Karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Ada apa-apa sebarang soalan daripada tuan-tuan dan puan-puan uh, peserta untuk webinar pada pagi ini berkaitan dengan ucapan-ucapan asas dalam bahasa Arab yang kita boleh gunakan dalam kehidupan seharian kita. Saya nak tengok dekat Facebook dan juga di YouTube. Okay pun tak ada soalan Ustaz. Maybe everyone has gotten very clear in apa perkongsian daripada Ustaz. So insya Allah saya akan kongsikan kehadiran kita pada pagi ini. Okay sekejap saya uh, copy dan share dan untuk kehadiran boleh isi kehadiran untuk hari ini. Okey, saya dah sharekan di ruangan komen. Ah, uh, ustaz ada soalan ustaz? Uh, assalamualaikum ustaz. Sekiranya kita cakap afwan, apa yang perlu dibalas? Okey. Uh, sebenarnya afwan ni maksudnya uh, minta maaf. Okey, ha, sebenarnya afwan ni maksud asalnya adalah minta maaf. Okey, jadi kalau ada orang yang ucap kepada kita minta maaf, okey, afwan minta maaf, kita boleh balas uh, dengan ucapan uh, la baksa. La baksa tu maksudnya it's okay, tak ada apa. Okey, la la baksa. La baksa, tidak mengapa. It's okay, tak ada apa. Okey. Ha. Dan Ustaz ada satu soalan di Facebook. Okey. Assalamualaikum. Uh, salam Ustaz. Bagi menambah vocabulary bahasa Arab, apakah buku yang boleh Ustaz cadangkan? Okey, buku untuk vocab Arab ni sebenarnya banyak, sangat banyak di pasaran. Kalau kalau hard copy pun banyak, kalau online pun banyak. Uh, cuma saya tak ada spesifik buku mana-mana. Cuma tuan-tuan, puan-puan boleh cari sama ada secara online ataupun secara hard copy. Okey. ya bagus untuk anak-anak betul kalau kalau kita tengok anak-anak uh, terutama sekali di peringkat sekolah rendah ataupun tadika kan banyak dah di diajar berkenaan dengan ucapan-ucapan harian uh, sekali dengan nombor okay. Puan ponadina insyaallah nanti ponadina boleh uh, sama ada share video di uh, Facebook uh, Facebook dan juga di YouTube ILD insyaallah akan sentiasa ada di YouTube uh, boleh uh, kongsi dengan anak-anak uh, dengan ada rakan-rakan lainlah untuk rakaman webinar kita pada pagi ini. So, tuan-tuan dan puan-puan boleh dulu isi uh, link kehadiran yang telah diberikan di ruangan chat, di Facebook pun dia ada, di YouTube pun kita dah share dan juga di Google Meet kita. Okay, so kalau tak ada apa-apa soalan lagi, so saya si, juta, ucapkan jutaan terima kasih. Jazakallah, jazakumullahu khairan. Ya, betul Ustaz ya? Bagi semua yang uh, berkesempatan untuk bersama-sama kita pada uh, pagi ini uh, InsyaAllah uh, untuk minggu depan masih ada lagi webinar APB Kedah at ILG 2022 Dengan topik berkaitan dengan inovasi dan juga uh, uh, IID, yeah? IID heroes yang akan disampaikan oleh Puan Hajar Syarina Sa'ad So jangan lepaskan peluang untuk bersama-sama EPD uh, webinar EPD Kedah ALD 2022 untuk siri yang ke-8. Uh, mengambil kesempatan ini saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan atas hadir menyertai program kita pada pagi ini dan uh, selamat berpuasa dan juga salam uh, Aidilfitri maaf zahir dan batin kita tak berkesempatan lagi berjumpa. Semoga Aidilfitri tahun ini membawa 1001 keberkatan dan juga kemeriahan kepada kita. Okay, so saya sudahi dengan jutaan terima kasih sekali lagi dan Assalamualaikum.